Hai semua, saya Cikgu Fahmi Azemi. Hari ini, saya akan tunjukkan cara paling canggih untuk membina struktur di Minecraft, iaitu dengan menukarkan gambar 2D kepada model 3D menggunakan kuasa AI dan membinanya secara automatik menggunakan Python. Jom ikut langkah ini. Mula-mula, layari laman web Copilot Labs dan pilih Copilot 3D. Muat naik gambar rujukan anda, klik Create dan AI akan menjana model 3D digital secara automatik. Simpan fail tersebut dalam format STL. Seterusnya, buka laman web Blockify dan muat naik fail tadi, klik butang Voxelize untuk menukarkan model itu menjadi blok Minecraft. Kemudian, klik ikon code di bahagian atas, pilih script export dan klik copy to clipboard. Sekarang, buka Minecraft Education dan masuk ke dunia anda. Tekan huruf C pada papan kekunci untuk membuka Code Builder. Klik New Project. Berikan nama projek seperti rumah tradisional dan pastikan anda pilih mod pengekodan Python only. Kemudian, klik Create. Di dalam ruang editor, klik kanan dan pilih Paste untuk menampal kod panjang yang kita salin tadi. Setelah kod muncul, tekan butang hijau Start di bahagian bawah untuk mengaktifkan skrip. Ini sangat penting supaya Minecraft bersedia untuk menerima arahan binaan. Langkah terakhir, tutup Code Builder dan kembali ke permainan. Buka ruangan chat dengan menekan butang T atau Enter. Type perkataan BUILD dan tekan Enter sekali lagi. Saksikan keajaibannya. Ejen anda akan mula membina struktur tersebut secara automatik blok demi blok. Dengan sangat pantas, lihatlah hasilnya. Bangunan warisan kita kini sudah siap terbina. Itulah dia kekuatan gabungan AI dan pengatur caraan dalam pendidikan. Selamat mencuba kepada semua murid dan rakan guru. Jangan lupa like and subscribe saluran Cikgu Fahmi Azemi untuk lebih banyak tutorial inovasi digital. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum dan bye.